Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to Kaki Motor Nilai Channel, gang. Right, so hari ni ada satu customer yang datang daripada Skin Chan. Okay, yang datang jumpa Acap. Dah lama dah deal benda ni. Nak set up rim, tayar dengan adjustable. So, kalau korang nak tengok Acap set up apa, korang stay sampai habis video, gang. So, siapa yang belum subscribe, boleh subscribe dulu, like and share. Ciao. So, sekarang barang-barang ni kita tengah cari untuk lonat ni customer. Merepair untuk merah. Warna hitam, yang ni warna merah. So kalau korang nak lonat ni, lonat kopi, gang, Acap pun ada. Yang ni sekali combo package RM80, gang. Okay? Okay guys, so macam biasa kita bagi bah besi lah untuk owner. Alright, sekali dengan center cone. So korang kalau nak tukar sport rim, wajib lah ada center cone. Sebab dia punya lubang tu kalau dah masuk tak pakai center cone, dia tak ngam, rim tu boleh goyang. Okay, so kalau untuk CT hatchback, tak silap Acap, nombor 4 ataupun nombor 2, gang. Dekat sini ada tulis lah. Nombor 1 Altis Vios Myvi Viva Clisa. Nombor 2 Altis Vios. Kalau tengok sini. Okay, alright. Okay, so kita dapat nombor 4, gang. Okay, so combo mereka kali ni Azam nak sentak video-video ni, gang. Kita tadi baca. So video-video kali down KOW perform 16 inci. Okay, sekarang ni adjustable high throw stop hard daripada 01, gang. So boleh adjust tinggi rendah, boleh adjust keras lembut kat atas ni 24 step. Sekali dengan lock nut TPI original. And then, center cone and bulb. So, untuk kereta ni, dia ambil tayar juga, tapi tayar belum sampai. 2 hours later. Okay guys, so untuk tayar dah sampai. Tayar apa kita bagi kat customer lah, eh? So, inilah tayar dia, gang. Yokohama Advanced Flavor 205-50-16, gang. Alright, so siapa yang nak tayar ni? Made in Japan 2023, gang. Ramai yang cari tayar ni, gang. Ha? Ramai customer Acap tanya tayar ni. Okay, siapa cepat dia dapat sebab stok memang sangat-sangat limited, gang. Kalau korang nak combo ni, kasih tekan link on bio dulu, gang. Jangan lupa subscribe. Ciao. Okay guys, so kereta kita dah siap. So sekarang Acap tengah setting kereta ni untuk lembut keras dia. Macam biasa lah, lepas pemasangan kita akan setting dulu lembut keras, baru kita pass dekat owner, gang. Alright. Okay guys, so kereta Honda City kita dah siap, gang. Nak tengok setup Acap macam mana? Like. So macam kereta ni, kita masuk rim, tayar baru, adjustable baru, gang. Depan kita setting fitment 1 jari, gang. And then belakang kita setting fitment 2 jari, gang. Alright. Honda City Jazz GMC belakang dia memang tayar ke dalam sikit, gang. So kalau korang nak bagi ngam-ngam fender, korang kena tambah spacer, gang. Okay. So kalau korang kat luar sana nak set up kereta yang macam ni, datang je jumpa Acap, call Acap, set appointment dengan Acap, gang. Thank you. Ciao, bye. Alright guys, so kalau korang suka dengan video Acap, korang boleh subscribe, like and share, guys. So nak video yang seterusnya, boleh komen di bawah, guys. Assalamualaikum.